Assalamualaikum, saya Herman Tinong. Selamat kepada Taman Mini Malaysia Melaka ataupun Asian Culture Park yang ke-35 tahun. Selamat hari ulang tahun yang ke-35 tahun Taman Mini Malaysia. Semoga keberhasilan kerjasama daripada semua pihak akan terus membudayakan, mensejarahkan kebudayaan bangsa negara untuk tatapan generasi dan dunia. Tapi jangan lupa, kalau anda ikhlas, kalau anda sudi, sila beli. Bayar RM30 kepada kit batik, tanda penyertaan percuma untuk pertandingan mewarna. Okey, selamat hari ulang tahun yang ke-35 Taman Mini Malaysia, Asian Culture Park, Melaka. Assalamualaikum.